sang yang sudah pun dinobatkan sebagai Liga Super 2022 ini. One minute silence untuk kejadian di Stadium Kanjuruhan di Malang, Jawa Timur Indonesia yang meragut hampir 180 orang dari Leandro Velasquez. Satu percubaan tepat dan tangkapan yang kurang kemas. Satu lawan satu bersama Syarazan. Masih lagi dalam kolam gawang. Jauh! Jaringan yang dicari oleh Kedah Akhirnya muncul Dewis Untuk Arif Aiman Terus melorongkan kepada Akhir Rashid Meminta di bagian hadapan untuk Berksen Silva Dan Leandro dalam Dengan satu percubaan yang menarik Taran mencari Berksen Silva Peluang untuk Jadi tim dapatkan jaringan Berksen Silva masa kembali untuk aksi insiden yang membabitkan Ronny Kelvin. Jadi layangan kad merah untuk Ronnie uh, untuk Persen dan Silva Awang. Yang mendapat reaksi yang ternyata kurang senang. Dapat begitu kecewa dari Persen. Masih lagi dalam kawalannya satu antara yang baik untuk mendapatkan Syafi Ahmad dan sentuhan yang, yang agak berbahaya dan sepakkan penalti dari Leandro Velasquez Masuk untuk memberikan jaringan uh, berganda Jaringan kedua Dilarikan oleh Arif Aiman di sebelah kanan Tolakan muda untuk Syafi Ahmad Dari Syafi Ahmad Diselamatkan oleh Shadel Manual pendek Tengah balas Sedikit kesilapan Dirampas itu di situ Syafiq dengan satu repatan oh, Cantik Afiq Fazail sebenarnya Empat yang mengundang padah untuk Kedah Darul aman untuk Amirul Hasan. Tarik ke dalam kosong penalti. Capa di situ peluang untuk Kedah. Lorong yang baik mencari Faya Zulkifli. Umpanan untuk Azmir. Diselamatkan. Al-Hafiz tandukan yang kurang baik. Masih lagi dalam permainan. Al-Hafiz. Satu antara kembali mencari. Okey. Saya tak bersorangan. Saya ditemani oleh siapa lagi kalau bukan uh, Lajenda Bawah Sepak Negara kita, bekas pemenang uh, Kasut Mas, iaitu Saudara Nizaruddin yang kebetulan singgah ke Astro ini. Dia sebenarnya dalam perjalanan ke clubbing. Tengok pakaian dia. Kita suruh datang. Terima kasih kerana sudi datang. Okey. Okay. Kau apa appointment lepas ni? tak ada balik teruslah. serius. <laughs> hmm, ya betul, mampan buta dengar percaya ni. Dah lama player dulu macam tu eh. Okey tak apa. Kembali kepada persoalan yang begitu serius dalam saingan kali ini. Empat gol terhasil, ada satu red card, ada juga kontroversi yang telah berlaku tetapi talking pointnya lebih kepada pencapaian yang ditunjukkan oleh JDT. Dengan tanpa kehadiran Fernando Forestieri dan kemudiannya juga mereka terpaksa bermain pak minit yang kedua ni uh -huh. tanpa uh, seorang striker utama mereka yang baru saja mencetak gol yang ke-25 tetapi mereka dapat tambah lagi dua gol. Nizam nak sentuh yang mana satu terlebih dahulu sebenarnya dalam game ini. Uh, saya rasa <coughs> moh kepada pasukan Kedah lah sebab oh okey ya, sebab kita kita boleh tengok game tu uh -huh. memang betul pasukan uh, JDT Uh, mengasak ataupun memberi tekanan lebih awal okay. tetapi pasukan Kedah yang dapat menjadikan gol uh, pertama awal Aha. minit ke-12 jadi uh -huh. selepas pada minit ke-12 itu dah tak nampak dah pasukan Kedah membuat tekanan-tekanan uh, awal untuk mencari gol yang kedua dan Tambahan berbalik jalan. kepada okay. pasukan okay. JDT uh -huh. mereka berjaya mendapat gol daripada Berkson uh -huh. dan uh, Berkson juga menerima kad merah uh -huh. uh, ya. saya rasa lebih bagus pasukan JDT apabila bermain dengan 10 uh -huh. orang uh -huh. saya ingatkan apabila kurangnya seorang pasukan kedah boleh menguasai perlawanan dan hmm. juga memberi tekanan-tekanan yang yang bagus uh, apabila mereka membuat uh, attacking ataupun membuat komen uh, pasal gol ini terlebih dahulu sebab ya ini uh, Pak Ngah ni dapat bola daripada Pak tengah. tengah padang dan kemudian dia dia mengatasi Sharousaat <laughs> untuk dia melakukan uh, dia event tackle daripada Afiq Fazal terlebih dahulu <laughs> dan kemudian dia dapat mengatasi Syarul Saad untuk melakukan rembatan yang deras mengatasi Malias Amalias. Yep. Uh, memenangi bola di bahagian tengah mm -hmm. uh, gol yang ke-12 uh, untuk Ronald Ngah Wanjang. Yup, memenangi bola di bahagian tengah dan bola itu dilorongkan kepada Ronald uh, Ngah dan mm -hmm. membuat satu larian yang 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 baik. Saya rasa ini adalah jaringan lah kerana ya mm -hmm. sebagai striker kelajuan itu penting dan juga uh, dia menggunakan susuk tubuh yang yang baik mm -hmm. dan uh, saya rasa apabila dia dapat betul-betul uh, pergi ke arah pintu gol uh, dalam kotak penalti itu mm -hmm. dan uh, membuat satu tolakan sedikit 2-3 saat membuat uh, ...membuat percubaan yang cukup baik. Betul. Dan saya rasa itu adalah gol yang cukup baik... ...dan seharusnya menjadi pemangkin... ...kepada performa bersekan Kedah. Saya suka pakai perkataan berkualiti jaringan... ...yang dihasilkan oleh Ronald Ngah Wanja itu. Betul. Dan kemudiannya gol terhasil pada minit ke-12. Kemudiannya untuk disamakan oleh Berksan Silva... ...bagi menyamakan kedudukan mm -hmm. pada minit yang ke-37... Uh, telah timbul banyak persoalan di sini Outside ke, tak outside ke <laughs> Kalau ada VAR mungkin boleh refer Boleh rujuk kepada VAR Tetapi Kita lihat kepada hantaran Daripada Afiq Fazail itu mm -hmm. Sebab Dia mengatasi Atas kepala pemain-pemain pertahanan Pasukan Kedah Yang statik, yang tidak bergerak Tidak seolah-olah macam memang nak perangkap Buxen dalam kedudukan offside. Ya, saya rasa uh, timing antara Afiq dan juga Buxen itu yang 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 baguslah kerana kita boleh nampak di permulaan Buxen dalam keadaan offside. Hmm. Tetapi dia membuat larian, uh, check in, check out, okay. mem apa larian check in check out pergi larian apa? Check in check out dan then dia pergi ke 2 3 meter ke depan okay. and then apabila Afiq membuat hantaran baru dia pergi ke ke depan dan uh, ya saya nampak seperti 50 50 sama ada offside ataupun tidak tetapi mm, mm. pengadil telah membuat keputusan uh, tidak offside dan memberi gol kepada pasukan Johor DT ya. mm, okey sayangnya untuk bahagian dia tidak akan dapat bermain dalam uh, perlawanan daripada league nanti pada uh, 11 dan 10 nanti cuma yang dikuatiri, dilaporkan juga Ah uh, apa tu Fernando Forestieri yang sepatutnya bermain mm -hmm. dalam first eleven menjadi rakan seperjuangan di barisan hadapan untuk Bergson terpaksa diketepikan akibat daripada masalah kesihatan. Okey. Sekarang ini penceritaan tentang red card, kad merah yang dilayangkan. Yep. Saya suka juga perkataan invincibles ini buat kali yang ketiga sebab ini adalah Cerita mengenai bagaimana kejayaan JDT untuk mengekalkan rekod tanpa kalah uh, sepanjang musim Tahun 2020 mereka juga tanpa kalah Cuma perlawanan tersebut hanya dilangsungkan sebanyak 11 game saja mm -hmm. Ini adalah insiden pada minit-minit yang terakhir Pengadil yang bertugas pada hari ini saudara Hamdan Awang Cukup berani, cukup tegas dengan keputusan ini Nizam yeah. Untuk saya, lah. Uh -huh. Saya rasa memang kamera lah. Kerana kita boleh nampak uh, beksen membuat, uh, ya, tangan dia naik ke, ke belakang Penyerang. di bahagian ya Lee Rodney. Dan uh, saya rasa keputusan, keputusan pengadil tepatlah dan okay. uh, ya sepatutnya lah insiden ini uh -huh. kurangnya satu pemain uh -huh. pasukan Kedah boleh mengambil uh, peluang. Uh -huh. Tetapi kita boleh nampak di semasa kedua pasukan uh, JDT pula bermain dengan cukup baik dan dapat menjaringkan dua gol sebelum tu ya. nak ditanyakan ada juga tentang bagaimana keputusan yang uh, perlu diambil dengan cukup tegas oleh pengadil dan kemudiannya uh, pelbagai juga komen yang timbul di sini daripada Muhammad Netizen dan juga Siti Netizen lah oh. yang mengatakan tentang mengapa Rodney Kelvin tidak dihukum dalam insiden ini Ya untuk saya saya rasa sebab dia tidak dihukum sebab dia di depan. yang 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 melakukan Menyeram. ya melakukan situasi itu adalah hmm. Baksin. Okay. Jadi mungkin uh, referee tidak jauh pada insiden itu dan okay. saya rasa memang bantuan daripada pengadil, pegawai keempat eh, yang dilaporkan yeah. dikatakan juga sebagai uh, membantu Hamdan Awang untuk membuat uh, keputusan memberikan kad merah kepada Baksin. Ya, saya rasa saya, saya setuju lah dengan pengadil. Kerana kita boleh nampak tadi lah ada hmm. pergerakan tangan daripada Berkson kan ya yang hmm. membuat tumbukan di leher uh, Rodney. Dan uh, ya, seperti Routini apa yang kita lihat. Rodney pun tak menghabiskan pelawanan ini. Dia ada digantikan. Cuma sekarang ini, ekoran daripada insiden tersebut seolah-olah hmm. menjadikan JDT lebih... Betul. Gairah itu. lebih bernafsu untuk ya. mendapatkan kemenangan dan juga uh, tambahan jaringan berbanding dengan pasukan yang bermain dengan 11 orang ya. kita dapat lihat uh, sebentar lagi nanti bagaimana beberapa kesilapan kesilapan yang dilakukan oleh pemain-pemain kedah sendiri ya. yang sebenarnya menghadiahkan dua lagi jaringan, jaringan pada JDT. dua jaringan yang terakhir tersebut. lihat kepada jaringan uh, kedua ini terlebih dahulu yang dapat uh, dihasilkan oleh Leandro Velasquez menerusi sepakan penalti. Mengapa sepakkan penalti ini diberikan? Lihat kepada situasi ini. Okey. Ada tolakan daripada belakang yang dilakukan oleh pemain pertahanan uh, pasukan Kedah iaitu Azmi Aris ya, ya. dan ini sekaligus ter, tidak teragak-agak pengadil saudara Hamdan Awang untuk memberikan sepakkan penalti yang dapat disebutkan oleh Leandro Velasquez bagi jaringan jaringan yang kelima untuk dirinya pada musim ini. Selalunya Baksonlah yang mengambil siapakan ini sebab Berkson tak ada dan dia telah berjaya untuk mengatasi Shari Saari dengan agak mudah. Okay, situasi penalti dan juga kualiti uh, siapakan penalti yang diambil oleh Leandro Velasquez. Ya, untuk uh, defending pasukan Kedah, hmm. Uh, hmm. saya rasa Azmi tidak mungkin tidak fahamlah polaona polaon besar seperti ini mm. Seharusnya, saya rasa bila dia dapat bola yang pertama tu dah buang dulu tetapi mm. dia mungkin ingin membawa bola itu dan dia lupa yang Syafi amat seorang pemain yang berpengalaman mm. dan apabila bola itu Syafiq nampak seperti dia boleh dapat dan mm. dia terus duduk di di hadapan, hadapan. Azmin mm -hmm. dan saya rasa di situlah uh, pengalaman Azmin tidak punya pengalaman namun kalau kita Tarik sedikit daripada belakang lagi, daripada hmm. insiden tersebut, nampak tak kekecohan, kekeliruan Betul. dan juga kabutnya barisan pertahanan Kedah sendiri di hadapan pintu gol mereka sendiri, dalam kawasan mereka sendiri, Zah? Ya, saya rasa macam uh, satu, mereka tidak berpengalamanlah saya rasa. Kurang, kurang pengalaman dan tekanan yang diberikan oleh pemain-pemain serangan pasukan JDT cukup baik. Hmm. Dan uh, saya rasa kesilapan yang mudahlah untuk saya. Kerana seharusnya buang lebih awal lah dan uh, ya back four pasukan Kedah nampak di second half seperti disorganised. Ya tidak betul-betul empat -betul, uh, empat uh, betul-betul organised mm. dan tidak keluar daripada posisi masing-masing mm -hmm. dan saya nampak memang di bahagian tengah di centre back mm. memang out lah dan uh, ya dengan Akmal selalu membuat mistik yang yang mudah mm -hmm. uh, tidak dapat uh, membaca melihat pemain-pemain uh, serangan pasukan JDT adakah mereka dekat ataupun jauh dan mm -hmm. ya merugikanlah kerana game-game besar seperti ini seharusnya pemain-pemain yang termasuklah yang juga pada lah. jaringan yang dihasilkan pada minit yang ke-79 oleh siapa Afiq Fazail ini adalah gol yang pertamanya dalam saingan ini dia melakukan assist untuk gol penyamaan dan dia telah menghasilkan gol yang ketiga lihat kepada keadaan yang kelangkabut sekali lagi dalam kawasan penalti pasukan Kedah sendiri. Kerana ianya membabitkan Arif Aiman. Simple, dia curi bola dan kemudian dia, melorongkan, dia menolak kepada Afiq yang hanya mengambil satu step saja untuk melakukan satu lencongan. Kat sini apa silapnya Zah? Ya saya rasa uh, Akmal lah tidak nampak uh, Arif Haiman sudah dekat dengan uh, Marcos mm -hmm. dan uh, ya kita boleh nampak hantaran yang begitu uh, mudah simple dan Arif Haiman dengan bijak berjaya memotong bola itu dan membuat uh, Marcos Valas juga macam seolah-olah tidak mampu untuk membantu rakan-rakannya di hadapan Akhmal ya. kaptennya di sebelah kiri dan juga hmm. sebelah kanan dalam game ini. Seperti saya cakap tadi lah bang. Dia uh, pemain import uh, terutamanya uh, defendinglah. Nah. Tidak membantu lah. Kerana seharusnya dia menjadi pemangkin kepada ketiga-tiga ataupun back four hmm. uh, tiga pemain yang lain menjadikan back four guide mereka tetapi hmm. saya tengok dia pun hilang punca dan uh, ya tidak dapat mengawal pergerakan-pergerakan uh, pemain uh, JDT apabila hmm. mereka berada di attacking third. Okey betul. Ya itu yang menyusahkan uh, back four pada second half dan seharusnya apabila kurang seorang pemain ya kita boleh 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 fikirkan yang pasukan Kedah seharusnya bermain hantaran-hantaran uh, pendek cuba merancang ser, uh, serangan ataupun uh, pergerakan mereka dengan baik tetapi Betul. di sebaliknya pasukan JDT pula yang membuat tekanan-tekanan yang cukup baik di bahagian attacking dan uh, ya itu yang membuatkan mereka berjaya mendapatkan dua gol dari kesilapan pemain uh, pertahanan pasukan Kedah ya apa? tapi sebelum itu elok kalau kita cuba jenguk dengan rakan setugas yang berada di Stadium Darul Aman. Cek apa khabar? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sihat Hang kerja dua, dua hari, ya. hari, hari Selasa dengan hari Rabu. Ya. Bagus, ya. Betul, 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 betul. Betul, ya. <laughs> so, lepas ini ke mana? Ke Pukul Ceri, ke Yasmin, ke mana? Diet. <laughs> Alamak, itu jawapan simple <laughs> dia. Mudah jawapan. Macam tak percaya saja <laughs> <je laughs> dia punya jawapan. So, Fina. Serious matter, serious ya. matter. Perlawanan hmm. yang memang akan menjadi talking point untuk beberapa hari, perlawanan ini akan menjadi tumpuan. Uh, saya tak nak sentuhlah apa yang akan berlaku kepada uh, di luar gelanggang, cuma saya lebih tertumpu kepada uh, tertumpu kepada perlawanan tersebut dengan ada satu kad merah, hmm. tak ada Fernando Forestieri uh, dan kemudiannya kedah bersetuju untuk berikan guard of honor. Itu semua ada perkara-perkara yang menarik dalam perlawanan ini. Bagi pandangan anda pula, apa sebenarnya talking pointnya dari kacamata seorang wartawan yang berada di Stadium Darul Aman Al-Ustaz? Al Okey, alright, thank you. Sebenarnya uh, kita mahu melihat uh, sesuatu yang boleh dikatakan sebagai lain eh. Kita faham JDT a uh, turun ke kedah dengan uh, kapasiti mereka sebagai juara mm. uh, untuk Liga Super musim ini. Tetapi sebenarnya kita nak tengok sejauh mana juara ini mampu bertahan dengan rekod tanpa kalah mereka. Ah. Dan dalam uh, separuh masa pertama, saya mm -hmm. fikir mungkin sesuatu akan berlaku pada malam ini tetapi mm -hmm. ternyata saya punya uh, jangkaan meleset ternyata uhum. mereka memiliki sesuatu yang sukar untuk ditandingi oleh pasukan Kedah uh, bermula dengan uh, apa layangan kamera merah kepada berken itu sudah cukup untuk uh, kita anggap mungkin di situ adalah turning point uh, kehilangan Berksan mungkin akan memberikan uh, kemudaratan kepada pasukan JDT ternyata uhum. ianya tidak berlaku dan sekali lagi JDT membuktikan mereka selayaknya lah untuk bergelar juara uh, seperti mana yang telah berlaku tahun-tahun sebelum ni Okey betul. Uh, jumlah penonton hari ini 15,000 adalah paling paling ramai sekali kan di Alusta untuk musim ini. Ya ya ya. Okey ya, betul. Um, seperti mana yang telah pun uh, di announce kan eh ketika uh -huh. dalam 90 minit tadi ini adalah aksi yang menampilkan uh, jumlah penonton yang paling ramai bagi musim ini. Jadi saya fikir ada um, ada ada Alim -alim ada sumbangan di situ. Hmm. Ada sumbangan di situ sebenarnya untuk uh, keyakinan uh, pasukan Kedah, uh, especially di awal pemainan. Mm -hmm. Baik uh, dalam pemerhatian kami dan juga dalam pendengaran apa yang mm -hmm. dikatakan oleh Aidil, uh, dia masih yeah. lagi nak, nak berterus berjuang. Uh, dia masih lagi nak membawa pasukan Kedah ini dalam sekurang-kurangnya top 5 tetapi berdasarkan kepada tiga game yang terakhir. Termasuk lawan JDT sekali lagi, apakah dia boleh realisasikan matlamat ini final? Okey, uh, saya sebenarnya melihat itu sebagai uh, tindak balas yang uh, Uh, positif tindak balas yang sebenarnya perlu ada pada setiap jurulatih hmm. uh, dalam apa situasi pun kalau ramai yang memperkatakan itu adalah mustahil hmm. tetapi sebagai jurulatih <laughs> ID tidak boleh angkat uh, bendera putih uh, terlalu awal ya dan yep. dengan baki perlawanan yang ada ni saya boleh katakan Baihu Obycroq kedah perlu lakukan sesuatu kerana yep. mereka yep. sebenarnya uh, merupakan uh, antara salah satu pasukan yang boleh dikatakan pasukan yang besar pasukan yang mampu untuk memberikan Saingan uh, dalam uh, Liga Super Walaupun dari segi kualiti Mereka jika dibandingkan dengan Musim lalu, yeah. ada perbezaan Yang ketara, tetapi mm. Membawa nama Kedah, ideal perlu tahu mm. Apa yang uh, perlu dilakukan uh, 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 Dengan apa yang dia ada mm. uh, Jadi uh, kita perlu tengoklah Dalam baki perlawanan yang tinggal ini yeah, uh, magis mm. apa yang mampu dikeluarkan oleh Aidil Baik, eh uh, manggis eh ada orang sebut manggis <laughs> okey pina Nasrum. ada terima kasih banyak jumpa lagi esok je okey sama-sama okey itu Alright. dia Alright. pina nas